Assalamualaikum, uh, salam sejahtera, salam hormat, salam keluarga Malaysia. Saya Wan Syarina bersul lagi menerusi inklusif dan sekali lagi kita ingin mengucapkan terima kasih atas kebersamaan tetamu yang istimewa malam ini di inklusif iaitu yang berhormat Senator Tengku Datuk Seri Utama uh, Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Keuangan Malaysia. Terima kasih Datuk Sri kerana bersama-sama kami sekali lagi. Terima kasih Wan, terima, ya. terima kasih. Ya. Datuk Seri, um, bila kita lihat Susu uh, kelibat Menteri Keuangan mm -hmm. uh, terus saja kita terbayang satu suasana satu situasi yang yang berat <laughs> yang uh, mega di Parlimen dengan uh, naskah yang tebal yang secara simboliknya bernilai ratusan uh, ratusan bilion, bilion ringgit ya, ratusan, ringgit. ya yang di dalamnya terkandung uh, untuk seluruh tahun perancangan kewangan negara yeah. bajet 2023 yang akan datang. Sri, jadi soalan pertama saya apakah warna baju Datuk Seri. Okey bukan. Itu <laughs> bukan. Itu bukan soalan yang pertama. Sebelum Ay, kita tahu <laughs> belum tahu lagi <laughs> eh. Okey. Sebelum kita pergi pada bajet 2023, ya. um kita ingin tahu dulu menjelang uh, hujung nak habis empat tahun empat bulan lebih kurang 2022 hmm, ini. Bagaimana dengan prestasi bajet 2022 hmm. terlebih dahulu ya. kalau boleh kita tahu Datuk Seri. Terima kasih. Kita pada tahun ini telah mengumumkan kita ada uh, jawatankuasa yang memantau uh, bajet ni yang sebenarnya dipenguruskan sendiri oleh Yang Mahmur Mahmur Perdana Menteri yang dia, kita jumpa dua, dua kali setahun uh, dan sekitar dia di peringkat Kementerian Kewangan tiap-tiap tiap bulan memperkunsikan jawatan kuasa kerja pemantauan bajet ini. Mm -hmm. Kita sebenarnya memantau 279 oh. inisiatif ya yang keseluruhannya bernilai lebih kurang 101 bilion ringgit ini untuk bajet 2022 dan mm -hmm. memantau uh, prestasi inisiatif-inisiatif uh, yang kita telah umumkan dan juga perbelanjaan uh, dan alhamdulillah uh, setakat ini lebih 50% peratus, ya ataupun uh, lebih kurang 52 Uh, bilion ringgit daripada nilai tersebut uh, telah pun uh Sumber kuangannya telah pun digunakan, ya, telah disalurkan, dan ini adalah inisiatif-inisiatif yang bukan fiskal. Ya, inisiatif-inisiatif dalam ekosistem kerajaan yang kita telah buat pengumuman melalui agensi-agensi seperti Bank Negara, seperti Agro Bank, SME Bank dan dan sebagainya. Bagi inisiatif yang melibatkan fiskal kerajaan ini melibatkan kuangan kerajaan sendiri. Ya, pelbagai inisiatif yang telah kita umumkan dalam bajet 2022 dan um, ini lebih kurang uh, 26.8 bilion ringgit yang kita pantau pada masa ini uh, dan kita, yang kita, kita telah lihat bahawa perbelanjaan uh, setakat ini dah 26.8 bilion ringgit uh, setakat Jun ini sebenarnya mm -hmm. jadi untuk rakyat kita telah belanja lebih kurang 17.7 a bilion ringgit ini termasuk 5.74 bilion ringgit untuk perlindungan sosial ya dan uh, dan juga uh, perniagaan untuk perniagaan kita telah uh, belanjakan 7.34 bilion ringgit uh, dan juga untuk ekonomi 1.79 bilion ringgit. Uh, bagi sektor perniagaan tu kalau kita lihat bagi sektor perniagaan 7.34 bilion ringgit yang uh, dibelanjakan ialah untuk memanfaatkan sebenarnya 6 juta syarikat ya 6 juta syarikat ini termasuk daripada uh, skim jaminan yang kita telah umumkan ini hampir 4.7 bilion ringgit kita juga ada dana untuk uh, agro food ya uh, daripada banyak negara itu lebih kurang kat daripada saya 70 99 juta ringgit dan juga uh, berjana berdana negara Malaysia ya uh, yang ini automation dan digitalisation ya uh, dan pelbagai inisiatif kerajaan lah ya, yang yang telah yang inisiatif insentif yang telah kita umumkan dan kita sekarang telah membuat pemantauan dan setakat ini kelulusan dah tinggi ya pada tahap lebih kurang 8 bilion ringgit dan sekarang kerana ekonomi pun selalu dibuka ya kita kita uh, pen, ke, akan meningkat uh, keperluan untuk kita membantu peniaga-peniaga ini dan mereka juga akan uh, menggunakan insentif-insentif uh, yang kita telah umumkan um, dan kita ada banyak macam lagi lah uh, mikro pun penting uh, kita telah melihat uh, lebih kurang nak dekat 1.6 bilion ringgit untuk perniagaan mikro yang telah kita bantu hmm. ya, ini melibatkan uh, 22,000 hampir 22,000 Uh, perniagaan mikro uh, dan juga dengan PKS pun kita telah bantu banyak lagi uh, PKS ni lebih kurang 64.8 uh, bilion ringgit uh, ni memanfaatkan 41881 PKS sebenarnya banyak lagi inisiatif yang masih lagi uh, dalam proses ataupun yang belum pun dipohon ya yeah, hmm. uh, uh, melalui program semarak niaga kerana program semarak niaga ini bernilai 40 bilion ringgit tetapi seperti yang Wan sebut ini masih ada masalah lagi lima bulan untuk tahun ini kita juga dapat melihat ada beberapa langkah yang masih lagi dalam ada tapi dikurangkan kerana syarikat-syarikat telah bermula beroperasi penuh kapasiti contohnya program Sabz upah, mm -hmm. tetapi kita teruskan untuk sektor yang masih lagi terkesan contohnya sektor peruncitan dan sektor apa, pelancongan dan ini insyaAllah kita pun akan berkurangan kerana kita dapat lihat kadar pengangguran pun dah turun ya. ya sampai hingga, ke tahap 3.9%. Okey, baik. Um, dengan prestasi itu dan dalam tempoh uh, yang sudah semakin hampir untuk pembentangan bajet hmm. 2023 pula, kalau boleh kita tahu apa persiapan kerajaan dan MOF secara khususnya, tambah-tambah untuk uh, menepati hasrat supaya ia menjadi satu lagi bajet yang mesra rakyat. Hmm. Jadi bajet 2023 ni Uh, masih lagi dalam proses yeah, kita insyaAllah uh, akan diumumkan pada suku keempat ini yeah. dan uh, kita telah pun mulakan proses uh, libat urus uh, untuk mendapatkan uh, maklum balaslah rakyat kita terutamanya uh, uh, kerajaan ini memang sentiasa komited untuk kita teruskan uh, ketulusan proses uh, penyediaan bajet dan juga menggalakkan uh, penyertaan orang ramai jadi proses ini telah berbula uh, kita mulakan dengan uh, pra-bajet, uh, kenyataan pra bajet kita pada tahun pada baru-baru ini dan sebenarnya dikeluarkan pada bulan Jun tahun tahun 2022 ini dan apakah tujuannya tujuan kenyataan perbajetan ini ialah untuk um, memastikan rakyat tahu apa keutamaan kita untuk bajet tahun 2023 ya hmm. kita dah juga uh, minta uh, pendapat persatuan-persatuan uh, industri ya uh, dewan perniagaan dan juga pelbagai NGO um dengan cadangan apa yang kita uh, perlu masukkan uh, dalam bajet 2023 jadi kita ada sesi berboros dengan mereka tanya apa yang mereka rasa patut kerajaan bantu dalam bajet 2023. Seperti tahun lepas, Kementerian Kewangan juga telah menyediakan kertas konsultasi awam ataupun KKA lah yang mengenai beberapa langkah cukai ya dan ada akan berkongsi jadi KKA ini untuk malu-malas orang ramai bagi bagi kita mengubal dasar Uh, uh, polisi ya untuk bajet 2023. Ah uh, seterusnya Kementerian Kewangan juga akan turun padang. Ya kita dah cerita pernah kita dah tahun dah, ini tahun ketiga hmm. kita turun padang uh, untuk dapat maklum balas secara terus uh, daripada rakyat dan peniaga-peniaga kita. Uh, kita uh, kita ini Perpustakaan ini bukan kita tak nak meeting dekat kementerian kewangannya kita mm -hmm. berjumpa di di, di setiap negeri kita akan jelajah ke seluruh uh, Malaysia uh, dan mendengar sendiri uh, saya dan juga rakan-rakan uh, saya di kementerian kewangan terutamanya timbalan menteri kewangan 1 dan timbalan menteri kewangan 2 juga akan turun mendengar isu-isu uh, rakyat dan isu-isu peniaga-peniaga uh, terutamanya dalam cabaran yang dihadapi uh, pada masa uh, kini. Uh, kerajaan juga akan menjadikan satu portal ya, uh, untuk membolehkan ahli-ahli keluarga Malaysia ini memberi cadangan dan idea dan Bajet 2023 ini memang fokusnya uh, memang apa, nak meneruskan uh, momentum pemulihan uh, ekonomi kita dan memberi penekanan kepada uh, pembaharuan struktur dan juga pengukuhan daya tahan ekonomi. Dan seperti Wan sebut tadi, bajet ini bukunya tebal. Hmm. Ya, yang kita sebut tadi semua adalah uh, inisiatif-inisiatif ataupun cadangan-cadangan yang kita nak menolong rakyat. Tetapi dalam buku bajet itu sebenarnya peruntukan-peruntukan setiap kementerian kewangan, eh, setiap kementerian-kementerian kementerian setiap kementerian, kementerian, ke kementerian okay. dalam uh, kerajaan kita, hmm. agensi-agensi semua itu jadi memang terperinci. terperinci hmm. ya. kadang-kadang kita lupa yang bajet ini maksudnya ialah apakah keperluan kewangan untuk kerajaan uh, uh, yeah. dan juga keperluan perbelanjaan perbelanjaan pembangunan hmm. uh, perbelanjaan perbelanjaan mengurus kerajaan juga. Hmm. Hmm. Baik, uh, selepas pembentangan uh, bajet 2022 hmm. dulu, hmm. Um, kita berdepan dengan perkara-perkara yang kita tidak jangka sebelumnya yeah. seperti contohnya banjir dan hmm. kemudian uh, krisis makanan, security makanan dan uh, Datuk Sri juga menyebut bahawa uh, kita juga akan uh, turut bergantung kepada keadaan dan ataupun isu-isu global dan yep. ia mungkin akan juga mempengaruhi ekonomi kita. Jadi untuk bajet 2023, hmm. kalau boleh Datuk Seri jelaskan fokus yang kerajaan hmm. letakkan. Ya. Yeah fokus bajet 2023 ya. Jadi kita, saya terbuat tadi kita nak fokus kepada pemulihan ya mm -hmm. atau recovery uh, terutamanya pasca COVID-19 mm -hmm. ya dan mm -hmm. tumpuan bajet 2022 juga kepada pembaruan struktur ...atau structure reform dan juga mem, apa memperkukuhkan daya tahan negara ataupun resilience. So kalau dalam bahasa Inggerisnya 3R lah ya recovery, uh, reform dan juga resilience. Mm -hmm. uh, kerajaan akan terus memastikan ya bajet, bajet kita ni uh, bajet 2023 ni meny ...kong momentum yang pertumbuhan yang kita dapat lihat sekarang... ...suku pertama, suku kedua dan insyaAllah sampai suku ketiga... ...dan suku keempat untuk terus menjana peluang pekerjaan... ...contohnya kepada rakyat kita. Dan juga akan memberi penekanan kepada agenda pembangunan... Negara supaya lebih uh, inklusif ya dan juga lebih uh, mampan lah ya lebih, uh, sustainable juga uh, antara bidang pembaruan yang ditekat ditekankan uh, adalah berkaitan uh, dengan memperkukuhkan memperkukuhkan sistem uh, perlindungan sosial our social safety net itu penting uh, ekoran daripada pengalaman kita semasa COVID 19 hmm. ya mana mereka memang betul betul uh, uh, expose lah terutamanya golongan rentan dan golongan pekerja informal. Hmm. Ya. Uh, itu pembaruan dasar ekonomi juga um, perlu menyentuh kepada um, penggalakan pertumbuhan lestari. Uh, itu pun penting. Uh, kita akan buat juga pembaruan fiskal uh, antara lain uh, untuk memperkukuhkan ya dalam jangka masa sederhana ke jangka masa panjang, memperkukuhkan daya tahan negara uh, untuk menggarap yang bersedia kita, kita perlu bersedia uh, untuk menghadapi uh, sebarang krisis yang mungkin kita akan lalui uh, hmm. sekali lagi hmm. pada masa hadapan kita tak tahu jadi hmm. kita kena bersedia. Okey. Hmm. Uh, orang mengatakan mungkin inflasi yang kita sedang depani sekarang ini akan berlanjutan agak panjang dan tahun depan um, merupakan tahun yang lebih mencabar hmm. dengan uh, um, ekonomi dunia dijangka mengalami pertumbuhan yang perlahan. Jadi Atuk Sri mengatakan bajet 2023 ni dirangka supaya ia resilient. Kita nak tahu uh, bagaimana caranya sebenarnya untuk kerajaan mampu memastikan ekonomi Malaysia ini hmm. kukuh dan dan berdaya tahan. Ya. Yeah cabaran global memang susah kita nak preding uh -huh. ya. Hmm um, bagaimana siapa sangka ada peperang atau ada konflik ya. di Rusia dan Ukraine. Uh -huh. Siapa rangka sangka negara China begitu uh, konservatif uh -huh. dari segi uh, polisi melawan uh, COVID-19. Uh -huh. uh, jadi susulan cabaran atau ketidaktentuan ketidaktentuan geopolitik uh, dan juga kita dapat lihat cabaran perubahan iklim pun yang uh -huh. agak serius sekarang ya. Dapat kita lihat banjir dan sebagainya. Jadi kita perlu Uh, membina daya tahan negara ya, sebaik mungkin. Uh, sekarang kita lihat daripada momentum pemulihan ekonomi kita pada tahun ini usaha pembaruan dan perstrukturan semula ini penting mesti diutamakan jadi kita nak pastikan pertumbuhan kita ni sustainable ya mampan serta meningkatkan juga daya saing peniaga perniagaan kita dalam sektor-sektor terutama sektor-sektor yang besar di negara kita kita akan membina atas atas momentum pemulihan ini perkembangan KDK kita pada 5% pada suku pertama dan sebenarnya suku ke 4 tahun lepas pun 3.6%. InsyaAllah kita akan teruskan uh, fokus kita uh, untuk uh, ekonomi kita terus mengembang. Tetapi memang betul uh, cabaran tahun depan kita tak tahu 6 tahun 6 bulan lagi ya tahun 2023 tapi apa apa yang penting ialah kita bersedia uh, untuk Uh, bekerja keras bersama-sama uh, uh, whole of apa, society atau whole of nation approach uh, untuk kita kembali pulih uh, ekonomi kita sebelum Mm Datuk Seri menyebut juga tentang bajet 2023 ini hmm. um, yang akan menumpukan kepada pengurusan subsidi yang lebih mampan uh, dalam usaha uh, dalam, sebagai sebahagian daripada usaha pembaruan ekonomi. Hmm. Jadi adakah itu mengisyaratkan bahawa kerajaan akan terus uh, dengan subsidi yang ada sekarang menerusi bajet 2023 dan masa yeah. seterusnya. Ya, yeah. berkenaan subsidi kita masih, masih lagi awal uh, untuk membuat keputusan, kita perlu bawa kepada Jemaah Menteri sama ada ke subsidi bersasar ini akan di uh, perkenalkan uh, pada tahun 2023 dalam bajet 2023. Tapi apa yang saya rasa penting ialah kita perlu Uh, uh, memahami bahawa uh, subsidi tidak bersasar ini dalam jangka masa panjang tidak uh, akan tidak akan membawa faedah kepada pertumbuhan ekonomi kita juga ya tetapi masanya kenalah sesuai tidak boleh dibuat semasa kadar inflasi yang masih lagi terlalu tinggi contohnya ataupun kita baru lagi dalam proses pemulihan tapi tahun 2023 kalau kadar kalau ekonomi mengizinkan kadar kadar inflasi pun dapat dikawal dengan lebih baik konflik pun dah reda kita tak tahulah ya kalau kadar pertumbuhan ekonomi kita masih lagi kukuh kita perlu berfikirkan tentang uh, struktur reform yang saya cakap tadi perubahan struktur uh, salah satu perubahan struktur itu ialah untuk membuat uh, polisi-polisi yang menolong golongan-golongan yang memerlukan hmm. uh, yang tidak hmm. boleh terlalu uh, it cannot be uh, tu apa blanket lah. Yeah. Okey, golongan rentan, golongan hmm. B40 ini, hmm. uh, paling banyak kita sebut semasa COVID-19, saya kira mereka yang paling terkesan dengan hmm, kehilangan pekerjaan dan sebagainya. Dan kemudiannya semasa inflasi seperti ini, hmm. mereka juga yang berdepan dengan cabaran. Dan uh, kedua-duanya mungkin dikaitkan dengan isu pendapatan yang tidak setara dengan peningkatan kos hara hidup. Hmm. Jadi, uh, adakah sekali lagi menerusi bajet 2023, kita akan melihat penekanan kerajaan, pemfokusan kerajaan kepada golongan B40? Ya. Kita kalau lihat uh, bajet 2023 ini memang dalam perancangan, masih lagi dalam perancangan, uh, fokus kepada golongan B40 akan diteruskan. Tetapi fokus kepada golongan lain pun akan juga uh, diteruskan. Kita ada fokus juga kepada golongan M40 dan T20. Tetapi golongan B40 ini selalu kita bincangkan kerana mereka memang betul-betul seperti Wan sebut terkesan ya, berbanding dengan golongan yang lain. Tapi nak katakan golongan lain tak terkesan, tak betul juga. Mm -hmm. Jadi dalam bajet ini kita perlukan berfokus kepada semua golongan dan juga kepada semua industri-industri. Tetapi mungkin penekanan ataupun fokus tu lebih kepada mereka yang lebih memerlukanlah. Uh, dari golongan B40 ni um, memang uh, uh, golongan yang besar ya, dalam uh, masyarakat kita uh, dan mereka perlu diberi uh, sebanyak bantuan sebanyak bantuan yang bolehlah ya. Hmm, baik, um, sebelum ini kita menyentuh tentang inflasi dan juga peranan rakyat kerana sedikit sebanyak selain daripada tanggungjawab kerajaan ataupun langkah-langkah yang perlu diambil oleh kerajaan hmm. rakyat juga uh, seharusnya memainkan peranan mereka untuk memastikan ia boleh ditangani dengan baik dan uh, untuk tahun yang akan datang, seperti Atuk Sri katakan segalanya masih lagi dalam perancangan hmm. tapi saya kira untuk gambaran ataupun imej yang lebih besar hmm. kita sudah nampak uh, hala tuju ataupun fokus ekonomi untuk uh, negara ini pergi dan uh, saya nak menyebut tentang nak kaitkan dengan peranan rakyat yang lebih mungkin efektif mm. ataupun lebih uh, memberikan kesan memberikan manfaat kepada kerajaan untuk menjayakan uh, segala dasar dan polisi kerajaan mm. Ya, yeah, um, kalau kita lihat rakyat ini penting dari segi pertumbuhan ekonomi <coughs> kita um, in fact, uh, rakyat punya uh, spending ataupun pembelajaran untuk membangunkan ekonomi hmm. kita juga um, tetapi apa yang penting uh, ialah pekerjaan uh, kita perlu memastikan ada pekerjaan uh, untuk uh, uh, kadar pengangguran kita terus berkurang uh, supaya ekonomi kita terus uh, dapat berkembang supaya jadi untuk rakyat kita memang banyak uh, apa polisi-polisi yang kita telah umumkan pada bajet 2022 insyaallah kita akan apa, teruskan dalam tahun 2023 terutamanya isu uh, reskilling dan upskilling uh, dan sebagainya um, dan kalau, kalau kita perlukan rakyat fokus juga kepada pekerjaan-pekerjaan uh, yang baru pekerjaan-pekerjaan hmm. ya, yang uh, dari segi apa, industri yang baru Datangnya the all the industry I.R. 4.0 mm -hmm. ya. jangan terlalu um, comfortable dengan pekerjaan yang mungkin tidak ada lagi pada uh, pada uh, in the future ni. ya, Itulah salah satu sebabnya uh, rakyat kita, uh, terutamanya dalam sektor-sektor yang mungkin sunset industri ni mm -hmm. uh, perlu melatih semula ya, ataupun tepal perlu have an open mind untuk uh, melihat peluang-peluang uh, pekerjaan di sektor-sektor uh, baru mm -hmm. dan jangan terlalu risau uh, kerana kita di kerajaan akan cuba membantu uh, dari segi uh, reskilling, upskilling, retraining dan sebagainya. Okey, Baik, sebelum kita berakhir, mm -hmm. mungkin ini juga penting uh, menarik uh, untuk disebutkan dibangkitkan berkenaan dengan sokongan kepada uh, bajet 2023 nanti mm -hmm. khususnya daripada ahli-ahli parlimen, rakan-rakan ahli parlimen. Rakan -rakan ahli parlimen mm -hmm. Dato' Sri, kerana kita pernah juga menyaksikan ada waktunya mm -hmm. um, uh, isu kelulusan bajet ini uh, menjadi agak kontroversi mm -hmm. contohnya mm -hmm. dan kali ini mungkin harapan Datuk Seri untuk ini? Ya, kita akan terus membuat um, engagement dengan semua parti-parti uh, uh, politik dalam uh, parlimen kita. Ya, saya sebenarnya hari ini pun telah bermula berbincang dengan semua pihak-pihak berkepentingan dan saya kita akan teruskanlah tahun ini juga mm -hmm. seperti tahun lepas seperti tahun-tahun terdahulu okey baik terima kasih Datuk Sri kerana bersama-sama kami terus inklusif Yang Muhammad Senator Tengku Datuk Sri Utama Saful Tengku Abdul Aziz Menteri Kewangan Malaysia bersama-sama kita di inklusif jumpa lagi pada lain masa ya. insyaAllah terima kasih kerana menonton siaran ini